Selamat petang, salam sejahtera, terima kasih kerana menonton channel Nazilin Unity. Saudara-saudara sekalian, ketika Anwar Ibrahim menyampaikan amanat tahun baru beliau di sebuah masjid di Putrajaya, ada satu surat yang telah dibacakan oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim yang amat amat um, baik untuk kita ketahui dan amat-amat baik untuk kita sama-sama telusuri dan mungkin isi surat inilah yang paling ditakuti oleh pemimpin-pemimpin sama ada daripada kerajaan ataupun pembangkang sama ada daripada Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin Hadi Awang Saudara, ikuti ikuti isu ataupun isi surat ini yang amat dicari-cari oleh rakyat Malaysia saya bacakan untuk anda semua tapi sebelum itu bantu saya untuk menekan butang subscribe Bagi mendapatkan isu-isu terkini daripada channel ini dan untuk membantu mengembangkan channel ini Saudara-saudara sekalian inilah isi surat Saidina Ali kepada Gabenor Mesir Yang dinyatakan oleh Datuk Syedinar Ibrahim dalam ucapan beliau pada uh, utusan tahun baru-baru ini Berikut adalah petikan surat Saidina Ali R.E. kepada Malik Al-Astar, Gabiner Mesir sebagaimana disebut oleh Perdana Menteri ke-10 kita Anwar Ibrahim dalam amanat tahun baru 2023 di Masjid Putra malam semalam. Ketahuilah wahai Malik, sesungguhnya aku mengirimkan kamu ke suatu daerah di mana kerajaan yang adil dan tidak adil telah wujud sebelum kamu. Rakyat akan menilai tindak tanduk kamu seperti kamu, seperti mana kamu pada kebiasaannya menilai tindak tanduk pemerintah sebelum kamu. Mereka akan berbicara tentang kamu sebagaimana menjadi kebiasaannya kamu membicarakan mengenai pemerintah tersebut. Yang bertakwa di kalangan kamu adalah mereka yang ditentukan oleh Allah sebagaimana yang disampaikan oleh rasul-rasulnya. Jadikanlah apa-apa tindakan kamu sebagai tindakan orang yang soleh. Kawallah nafsu kamu dan kekangilah jiwamu daripada apa yang tidak halal bagimu. Kerana menahan jiwa adalah supaya ia berlaku adil sama ada suka ataupun tidak suka. Semaikanlah hati kamu dengan rasa belas kasihan, kasih sayang, baik hati kepada rakyat kamu. Jangan kamu tunjukkan wajah kamu seperti binatang buas dan menganggap mereka mangsa yang mudah dibaham. Kerana mereka sebenarnya tergolong dua golongan. Sama ada mereka saudara seagama dengan kamu atau mereka adalah makhluk Tuhan seperti kamu juga. Kesilapan telah menyebabkan mereka tidak sedar bahawa kelemahan itu telah menguasai diri mereka dengan melakukan perbuatan jahat dengan sengaja atau tidak sengaja Berikanlah mereka keampunan dan kemaafan sebagaimana kamu berharap Tuhan juga akan memaafkan kamu Kamu lebih tinggi daripada mereka dan yang melantik kamu tinggi daripada kamu dan Tuhan lebih tinggi daripada orang yang melantik kamu Tuhan meminta kamu memenuhi keperluan mereka dan Tuhan menguji kamu melalui mereka Jangan kamu ingkar perintah Tuhan lantaran kamu tidak mempunyai kuasa terhadap pembalasannya juga kamu tidak dapat melaksanakan pengampunan dan kasih sayangnya jangan berasa kecewa kerana memberi maaf atau bergembira apabila menjatuhkan hukuman dan jangan terburu-buru untuk bertindak mengikut hati kalau kamu ada jalan yang lebih baik Jangan sekali-kali berkata, aku diberi kuasa, aku memberi perintah dan aku mesti dipatuhi. Kerana pastilah itu adalah korupsi hati, melemahkan agama, membawa perubahan nasib seseorang. Jika kamu yang kamu miliki, jika kuasa yang kamu miliki menjadikan kamu angkuh dan bangga, maka bayangkanlah pula akan kehebatan kekuasaan Tuhan ke atas kamu dan kuasanya ke atas kamu yang tidak kamu mengawalnya. Ini akan mengendurkan kedegilan kamu, menahan rasa amarah kamu dan ini akan mengembalikan kewarasan kamu. Berwaspadalah dengan menyaingi Tuhan dari segi kehebatannya dan menyamakan diri engkau dengan dia dari segi kuasa mutlaknya kerana Tuhan akan memusnahkan orang yang zalim dan akan memberi malu kepada orang yang sombong hendaklah kamu ahli keluarga kamu dan mereka yang kamu senangi berlaku adil kepada Tuhan dan kepada manusia jika kamu tidak berlaku adil kamu telah melakukan kesalahan dan bagi mereka yang melakukan kesalahan kepada hamba Allah dia harus berdepan dengan Allah bukan sahaja berdepan dengan hamba Allah tersebut Allah menjadikan batal dan tidak sah hujah mereka yang menentangnya orang itu dianggap musuh Allah sehinggalah dia insaf dan bertaubat sesungguhnya berlarutan melakukan kesalahan akan menyebabkan terhindarnya rahmat Allah dan bencana daripadanya disegerakan kerana Allah mendengar doa mereka yang tertindas dan sesungguhnya Allah sentiasa memerhatikan mereka yang melakukan kemungkaran semoga dengan membaca surat ini dapat menjadi pedoman dan panduan kepada kita semua terutama kepada para pemimpin ahli politik anggota pentadbir dan barisan hadapan perkhidmatan awam dalam kerajaan untuk sama-sama membantu Perdana Menteri menjelmakan sebuah negara Malaysia yang gemilang buat generasi, tinggalan generasi masa hadapan. Dipetik daripada Sabudin Husin 1 Januari 2023. Saudara-saudara sekalian, inilah surat yang dikatakan disebut oleh Perdana Menteri ke-10 kita, Anwar Ibrahim dalam amanat tahun baru 2023 di Masjid Putra malam semalam. Surat ini ditularkan di media media sosial dan ada juga yang sanggup dan sempat menulis, inilah surat yang bocor yang menyebabkan Muhyiddin dan Hadi Awang terkejut dan menangis kata netizen dalam hantaran mereka. Saudara, apakah pendapat Anda tentang isi surat Saidina Ali kepada Gabenor Mesir ini? Saudara-saudara sekalian diharap dengan adanya surat ini, maka ia dapat memberi pedoman dan panduan kepada kita semua. Terutama kepada para pemimpin politik, ahli-ahli pemimpin, anggota pentadbir dan barisan hadapan perkhidmatan awam. dalam kerajaan untuk sama-sama membantu Perdana Menteri menjelmakan sebuah negara Malaysia yang gemilang buat tinggalan generasi masa hadapan. Sebelum kita berpisah, sila tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe untuk membantu dan mendapatkan isu-isu terkini daripada channel saya. Tekan butang subscribe itu percuma. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.